narai hitam akan dikeluarkan, penguat kuasa yang lambat bertindak turut akan diambil tindakan. Saya pernah bangkitkan ni pada ucapan-ucapan saya lepas. Setiap kali saya bangkitkan, kerajaan akan jawab kata, kita akan lakukan, jangan, ter, jangan takut, daripada atas ke bawah akan ambil tindakan. Saya tanya satu soalan saja. Tunjuk satu saja bukti, mana penguat kuasa, mana warden, mana pengetua, mana sistem itu, seorang pun yang dah diambil tindakan. Lazimnya tak ada. Dan yang lebih mencemaskan yang saya takut bila saya dengar jawapan daripada kementerian ataupun wawancara ataupun terjah dilaku oleh media bila ada kes bunuh, ada kes rogol, mesti ada bicarakan soal oh nama baik sekolah. Ini adalah sekolah yang terbaik. Who cares ini sekolah terbaik ke tidak? Kalau dah ada orang kena rogol, kena bunuh, kena buli, nama sekolah tu tak penting. Yang penting adalah keselamatan dan nyawa anak-anak kita di situ. secara ketara dalam tempoh tiga tahun lalu dengan hampir 70% membabitkan pelajar sekolah menengah. Ketua Polis Beliau jumlah itu meningkat berbanding 6,528 kes pada tahun 2023 dan 3,383 pada tahun 2022. Melihat kepada situasi ini, PDRM komited menyokong semua usaha kerajaan untuk mencegah dan membanteras kegiatan buli, khususnya di sekolah-sekolah bagi memastikan institusi pendidikan negara ini kekal selamat dan bebas daripada salah laku pelajar. Saya, saya ingin meraihkan kehadiran rakyat daripada Parlimen Padang Besar. Alalang kita meraihkan rakyat daripada Parlimen Padang Besar, saya gembira kerana ibu, ayah dan Pak Cik saya turut berada di galeri dan sedang menonton ucapan saya pada hari ini. Saya nak mulakan ucapan saya dengan soal reformasi institusi pendidikan negara. Kini sekolah seperti dibelenggu dengan krisis keselamatan dari hari ke hari. Dan kerana krisis keselamatan ini sudah timbulnya defisit kepercayaan di antara ibu bapa dan anak-anak kepada sistem persekolahan negara. Puan yang dipertua saya merupakan salah seorang graduan sistem persekolahan awam daripada TASKA ke sekolah kebangsaan, sekolah menengah sampai ke institusi pengajian tinggi. Bagi anak-anak yang datang daripada kelas pertengahan dan B40, ini adalah harapan utama bagi mereka kerana pendidikan adalah jalan yang terbaik untuk membebaskan keluarga daripada belenggu kemiskinan. Dari kes Zaira Karina, kes buli di Johor yang hanya yang menyebabkan penggegaran otak, kes rogol berkumpulan sampai berani untuk merakamnya ke kes terbaru yang berlaku pada pagi ini di mana adik yang berumur 16 tahun ditikam sampai mati ini semua berlaku dalam persekitaran sekolah sekolah ini adalah seperti rumah bagi kita rumah yang kedua cikgu adalah bagaikan ibu bapa di sekolah tempat yang patut dilihat sebagai tempat yang paling selamat selepas rumah kita sekarang tidak asing lagi apabila ada perkataan bunuh, rogol, buli yang sentiasa berlaku. Jangan sampai satu hari nanti masyarakat ibu bapa menormalisasikan perkataan-perkataan sebegini di institusi pendidikan kita. Saya risau kerana dalam beberapa ucapan saya lepas saya dah kongsikan data dan statistik yang menunjukkan di mana sekolah kebangsaan yang sebelum ini merupakan pilihan utama bukan setakat golongan pertengahan-pertengahan atau B40 tetapi orang kaya pun memilih sekolah kebangsaan sebagai pilihan utama mereka tetapi dari tahun ke tahun trend ini telah berubah bukan setakat orang yang datang daripada satu bangsa tidak lagi memilih sekolah kebangsaan sebagai sekolah utama tetapi kini ada juga ramai orang Melayu daripada kelas pertengahan yang tidak lagi memilih sekolah kebangsaan sebagai pilihan utama mereka saya rasa kalau kita buat Simple study. Lid tanya ibu bapa contoh yang pergi ke sekolah kebangsaan anak-anak di kawasan Kelang Valley dan tanya mana ibu bapa ini menghantar anak mereka pada hari ini. Tepuk dada, tanya selera, kita tahulah jawapannya. Kalau tidak ada intervensi yang besar dan drastik, saya risau jurang ini makin lama, makin teruk. Dan defisit kepercayaan ini kalau tidak dipulih, akhirnya sukar untuk kita perbaiki. Kita boleh berbelanja puluhan bilion ringgit umumkan peningkatan belanjawan dari tahun ke tahun tetapi kalau defisit kepercayaan ini tidak diuruskan dengan baik sukar untuk kita pujuk ibu bapa untuk kembalikan anak mereka ke sistem persekolahan kebangsaan dulu di luar kita ada dasar you touch you go tetapi kini persepsi di luar yang dikongsikan kepada saya you touch you rogol you stay kerana lambat bertindak dan kenyataan yang kurang cermat persepsi sebegini timbul Walaupun ia persepsi, tetapi persepsi yang tidak diuruskan menyebabkan ibu bapa hilang hormat. Saya ada tiga cadangan yang saya ingin ketengahkan. Pertama, kita perlu serta-merta luluskan dana khas untuk pasang CCTV di setiap satu sekolah kebangsaan kita. Jangan guna helah dan alasan bahawa ini memerlukan dana yang besar. Saya pergi Shopee kejap je. DIY, do it yourself boleh beli CCTV RM50 bagi satu unit kalau nak canggih sedikit menggunakan tenaga solar RM200 kalau satu sekolah dapat pasang 20 tak banyak kerana di Malaysia kita ada 10,000 sekolah kosnya tidak begitu tinggi tetapi kalau tinggi pun kalau ia dapat memastikan satu nyawa pun diselamatkan itu adalah kos yang patut kita tangani dan wow. bangganya kita tangani wow, boleh saya jelas sikit selepas saya beri tiga okay. cadangan jelas boleh cadangan yang kedua kita perlu siasat dan kita perlu berani miskinkan sistem sokongan pembuli. Kalau di negara maju, Puan Yeri Pertua, jika ada kes buli yang berlaku, tindakan tidak hanya diambil ke atas seorang pembuli. Warden akan diambil tindakan, pengetua akan diambil tindakan, senarai hitam akan dikeluarkan, penguat kuasa yang lambat bertindak turut akan diambil tindakan. Saya pernah bangkitkan ini pada ucapan-ucapan saya lepas. Setiap kali saya bangkitkan kerajaan akan jawab kata kita akan lakukan jangan ter, jangan takut daripada atas ke bawah akan tindakan. Saya tanya satu soalan saja. Tunjuk satu saja bukti mana penguat kuasa, mana warden, mana pengetua, mana sistem itu seorang pun yang dah diambil tindakan. Lazimnya tak ada. Dan yang lebih mencemaskan yang saya takut bila saya dengar jawapan daripada kementerian ataupun wawancara ataupun terjah dilakukan oleh media bila ada kes bunuh, ada kes rogol Mesti ada bicarakan soal Oh nama baik sekolah Ini adalah sekolah yang terbaik Who cares ini sekolah terbaik ke tidak Kalau dah ada orang kena rugol Kena bunuh, kena buli Nama sekolah tu tak penting Yang penting adalah keselamatan dan nyawa anak-anak kita di situ Cadangannya ketiga Kerajaan turut Mua. perlu tegas Mua. Dengan dasar you touch Wah. Mohon mencelah. Sebab itu kita perlu cepat siasat Heret dakwa dan kenyataan-kenyataan yang perlu dikeluarkan oleh menteri, oleh kementerian, perlu sangat tegas. Send an unequivocally clear signal bahawa buli sekecil mana pun tidak akan ditoleransi. Kerana kalau salah cakap, walaupun dengan niat yang baik, persepsi itu akan berterusan dan berlarutan. Muak, syalam. Maaf. Perlu oh. sahabat saya dalam jawatan kuasa. <laughs> Baik, mua, uh, saya uh, setujukah kalau mua kita impose ataupun wajibkan uh, setiap mereka yang bekerja ataupun nak jadi guru, nak jadi security guard, nak jadi makcik cleaner dalam sekolah uh, kita wajibkan mereka melalui satu ujian macam apa yang di Australia buat working with vulnerable people, you must get the certificate baru boleh kerja di sekolah. Sebab kita baru dengar tadi. Ha security eh uh, amang seksual di itu cukup uh, mendebarkan. Semakin hari semakin teruk uh, sekolah kita dan macam muak cakap tu. Defisit kepercayaan ibu bapa dah tak percaya so. tentang uh, untuk menghantar anak mereka ke sekolah. Saya setuju 110%. Saya harap ia dimasukkan sekali ke dalam ucapan dan jikalau ibu bapa untuk ibu bapa lepaskan anak mereka ni tak senang ya nak nak untuk berjam-jam di sekolah setiap apa lima hari seminggu ya berbulan-bulan tidak mudah sebab itu kalau apa-apa jalan yang boleh kita naikkan keyakinan ibu bapa kepada sistem persekolahan kebangsaan wajar kita terima dengan baik isu kedua yang ingin muakupas adalah isu prasekolah pertama sekali kita perlu faham mengapa prasekolah ataupun pendidikan awal ini sangat penting ia sangat penting kerana pada umur yang mudalah di sinilah paling senang untuk kita mendidik anak-anak kita, tidak kira yang miskin atau yang kaya, untuk dapat pendidikan yang berkualiti sebelum mereka sertai sekolah kebangsaan pada umur tujuh tahun. Kalau dari muda mereka dah diasah, karakter sasiah mereka dibina, bila masuk lebih senanglah untuk diintegrasikan dalam kelas yang lebih besar. Tetapi juga taktik you kill two birds with one stone dengan izin. Sambil kita mendidik anak-anak kita, sambil kita memperkasakan pilihan wanita untuk berkejaya. Dan di Malaysia kalau ni bandingkan dengan uh, average ya purata golongan wanita berkejaya berprofesional kita masih ketinggalan jika nak bandingkan dengan negara-negara OECD. Dengan itu kita perlu bantu wanita-wanita ibu-ibu muda ini supaya mereka dapat mengekalkan kejaya profesional mereka sambil menghantar anak mereka untuk dididik dengan baik. Mari kita lihat status prasekolah di Malaysia. Mengikut kajian yang dibentangkan minggu lepas di Parlimen oleh jawatan kuasa uh, khas Parlimen, kita memerlukan sekurang-kurangnya 40,000 taskar ataupun prasekolah. Tetapi yang ada di Malaysia tak sampai 4,000 pun. Maksudnya kita hanya fulfill 10% saja. Dan daripada 10% tersebut, lebih 2 per 3 puan di pertua tidak berdaftar, tidak ikut piawayan, tidak ikut SOP. Keadaan ini sangat mencemaskan. Bagi prasekolah swasta pula, kos daftar one off masuk saja rm ringgit. Ada yang jauh lebih tinggi rm ringgit ni pun lah Tak cukup rm ringgit. setiap bulan satu anak RM300 ke RM500. ringgit. Kalau di kawasan Klang Valley, RM500 tu kamu baik baiklah ada yang sampai RM1,000. Itu ada satu anak. Kalau ada tiga anak, macam mana lah? Nasib ibu muda, keluarga muda tu macam perlu memiskinkan diri mereka untuk menghantar anak mereka ke sekolah tak kasihani ke nasib mereka? Sebab itu saya ingin memberikan tiga cadangan kepada kementerian. Cadangan pertama, kita ada 10,000 sekolah kebangsaan dan sekolah menengah di seluruh Malaysia. Kita pastikan bahawa setiap satu dilengkapkan dengan taskar dan prasekolah yang perlu dimulakan serta-merta pada tahun depan. Saya dengar mantan yang berhormat Menteri Ekonomi yang berhormat pandan sebelum ini katakan kita akan integrasikan prasekolah kepada sekolah kebangsaan. Tetapi saya selalu katakan the devil is always in the details. Idealisme kalau tidak diterjemahkan kepada pelaksanaan sukar untuk kita maju ke depan. Saya tengok belanjawan tidak ada perincian tersebut. Berapa banyak sekolah daripada 10 ribu ni ada akan dilengkapkan dengan pendidikan prasekolah pada tahun depan. Berapa lama perlu kita tunggu supaya akhirnya sasaran 40 ribu ini akan ter akan tercapai. No details, scan in details. Sebab itu saya cadangkan buat serta-merta pastikan bahawa daripada 10,000 sekolah ini kita lengkapkan dengan prasekolah supaya di semua di setiap satu daerah memang akan ada prasekolah yang berkualiti dan tidak perlu kita hanya harapkan prasekolah swasta semata-mata. Tapi kita perlu berani berikan peruntukan secepatnya mungkin. Kerana kita perlu ingat kalau kita lewat bertindak lagi ramai ibu muda terpaksa meninggalkan kerjaya mereka dan itu adalah kehilangan yang besar kepada negara tercinta kita. Cadangan, kedua, kita perlu berikan insentif kewangan dari kerajaan kepada pemilik taska. Jika mereka lakukan perkara tersebut, kalau kita berikan insentif tersebut, mereka perlu integrasikan taska yang menawarkan harga rahmah dengan sistem pendidikan nasional. Saya beri contoh dan di sini mungkin sedikit sensitif daripada sudut politik tetapi untuk kita bawa negara kita ke depan perlu ada keberanian dan iltizam politik untuk kita berubah bersama. Saya beri contoh. Banyak dalam dewan ini sebelum ini bicarakan soal kebajikan pekerja di pasti. Ya? Realitinya di seluruh Malaysia ada ramai cawangan-cawangan pasti turut di muah. Dan saya faham mengapa ibu bapa memilih. Akhirnya ia adalah kerana kos rahmah tersebut. Bukan semua yang boleh bayar kos yang tinggi. Tetapi saya juga faham kerana ini adalah institusi swasta agak sukar untuk mereka dapat dana yang mencukupi untuk baik pulih, naik taraf Pastikan bahawa gaji-gaji terurus ke tahap yang lebih baik. Saya ingin cadangkan bukan sahaja bagi pastilah tapi bagi tadi kanuri ke apa-apa di seluruh Malaysia. Ya, tawarkan kepada semua. It is an opt-in policy. Tapi perlu pastikan insentif ni insentif yang baik dan memberangsangkan. Kalau mereka setuju ikut SOP kerajaan, kerajaan akan memberikan insentif kewangan kepada institusi pendidikan ini dengan dua maklumat. Pertama untuk pastikan bahawa kos prasekolah itu dapat diturunkan dan ditawarkan kepada kumpulan B40 dan M40 dan yang kedua adalah untuk memastikan bahawa kebajikan pekerja-pekerja dapat terbela supaya kita tidak hanya menuduh tapi kita bimbing dan bantu supaya akhirnya kita dapat integrasikan win-win bagi anak-anak sekolah anak-anak kita cadangan yang ketiga kita naikkan pengecualian cukai bagi mereka yang menghantar anak mereka ke ke kepada TASKA saya faham sekarang ada tetapi sangat sedikit. Kita perlu realistik dalam bab ini. Tadi saya kongsikan ya. Sekarang apa? Kos bulanan yang kena cover hanya dalam RM300. Minta maaf, RM250 secara bulanan. Saya tanyalah saya ikhlas. Mana kamu nak dapat RM250 sebulan ni? Memang tak ada. Tu satu anak. Tiga anak. Kos one off bayar tahunan pun dah jauh lebih tinggi daripada pengecualian cukai yang diberikan sekarang. Pengecualian cukai ni banyak impak kepada kelas golongan pertengahan. Dan inilah saya rasa golongan yang paling penting untuk kita bela. Bukan kata B40 tidak penting. Penting tetapi ada banyak infra sokongan kepada mereka. Kelas pertengahan ni dia macam sekejap ada sekejap tak ada. So dalam bab ini wajib kita bimbing bantu. Berikan kenaikan pengecualian cukai times 2. Tak cukup satu naikkan dua kali ganda. Saya yakin kalau kita lakukan perkara ini dalam tempoh masa 2-3 tahun. Kita dapat capai maklumat di mana Malaysia bukan setakat dapat memberikan pendidikan cuma bagi pendidikan sekolah rendah dan menengah tetapi insya Allah dilanjutkan kepada pendidikan prasekolah supaya kita dapat integrasikan sistem pendidikan yang berkualiti tinggi. Seterusnya saya ingin bincangkan soal PTPTN. Dalam bab ini kita perlu jujur dan ikhlas dan kejujuran itu bersandarkan kepada angka-angka yang boleh kita dapat dalam belanjawan ini. Saya menerima baik Ucapan Ahmad Muhammad Perdana Menteri Merangkap Menteri Kewangan yang katakan Kita akan berikan pendidikan percuma Kepada golongan B40 Atau mereka yang datang daripada keluarga susah Apabila kenyataan ini diungkapkan dalam parlimen Saya lihat ramai pemimpin-pemimpin tertinggi kerajaan Bukan sahaja di peringkat setuan Tapi juga di peringkat negeri Kata janji tertunai PTPTN sekarang percuma Kepada golongan keluarga susah Let's look at the numbers And numbers do not lie Akhirnya bila kita lihat belanjawan pt percubaan Percuba ini hanya terguna pakai kepada 5,800 pelajar. Puan di Pertua, bagi institusi pengajian tinggi, kita ada 1.25 juta pelajar, mahasiswa dan mahasiswi. Angka 5,800 ini sangat kecil. Kalau kita rumuskan bersudut purata, ini hanya terpakai kepada 0.46%. Tak sampai 1%. Tak payah cakap soal lulus. Lulus kalau dekat sekolah ni 50%. Ini tak sampai 1% pun mereka kata janji sudah tertunai. Tak apa ini sudah mencukupi. I want to be fair. Saya nak jadi pembangkang yang memberi kritikan yang membina. Ini is a good start. Pemulaan yang baik. Tetapi tak bolehlah kata pemulaan ini adalah pengakhirannya kerana janji sudah tertunai. PTPTN korang dah, dah tak boleh claim lagi. Kita dah laksanakan keluarga susah dapat secara percuma. Kenapa saya risau? Ini teguran saya kepada Yang Mak Perdana Menteri and it comes from direct experience. orang ini sedang apa tengok saya uh, ucap sekarang. Bila ada perubahan kerajaan, wani di pertua pada pilihan raya lepas. Salah seorang ahli keluarga saya sangat gembira. Dia memang share dalam grup uh, WhatsApp keluarga saya video yang mak Bumak perdana menteri kata bahawa kalau nak bawa pembantu rumah tak perlu lagi melalui ejen orang tengah di mana kamu dijarah puluhan ribu, kamu perlu bayar. Dan itu orang lain kan, bila nak undi je fikir 10, 11 perkara, perkara. ini benda simple je. benda sangat mudah. Oh sekarang dah tak ada ejen, tak ada orang tengah. Tapi sampai ke hari ini, bukan sakit ejen masih ada, nak bawa masuk RM20,000. ringgit, tu kos apa, tahunan dia makin lama makin tinggi. So orang pun dah hilang harapan. Saya tak nak nanti dalam bab ni, dia jadikan benda sama. Orang kata, oh pendidikan percuma tahun depan bila anak-anak keluarga susah, ya nak masuk universiti dapat, ya, ni apa Perdana Menteri kata pendidikan percuma. Tetapi akhirnya tidak terpakai kepada mereka. Mereka kecewa, kecewa sedih. Dan akhirnya yang susah adalah yang berhormat Perdana Menteri juga. Sebab itu dalam bab ini perlu ada kejujuran dan keikhlasan. Dan ini merupakan kritikan membina daripada MUA. Isu terakhir yang saya nak bangkitkan adalah isu keterjaminan makanan. Kalau kita lihat tinjauan uh, fiskal dan anggaran hasil kerajaan, salah satu buku yang terbentang dalam, uh, di, di atas meja kita, ia agak merisaukan Puan Jadi Pertua. Dari Perdana Menteri ke Perdana Menteri, kita banyak bicarakan soal keterjaminan makanan. Kerana dari tahun ke tahun, kos import, bil import makanan itu makin lama makin tinggi. Boleh mencecah 55 bilion ringgit. Walhal Malaysia adalah negara yang bertuah kerana ada tanah yang subur, tanah mencukupi dan kita boleh lakukan sendiri. Tetapi kalau tidak ada pelaburan yang mencukupi, khususnya daripada sudut dana pembangunan DE, Development Expenditure, akhirnya impian ini tidak akan jadi realiti. Kita lihat apa yang berlaku pada tahun ini. Pada tahun lepas, DE, Development Expenditure, merentasi kementerian. Ini bukan sekat melibatkan kementerian pertanian kerana dana yang melibatkan pertanian ini kadang-kadang pergi ke kementerian ekonomi, luar bandar dan yang lain. Kalau ikut buku tinjauan fiskal, tahun lepas, peruntukan pembangunan 3 bilion ringgit dalam 2.98 bilion ringgit. Pada tahun yang akan digunakan pada tahun depan Yang dibentangkan pada belanjawan 2026 Daripada 3 bilion ringgit merosot kepada 551 juta ringgit Penurunan lebih 80% Saya sangat risau Kerana apabila kita bicarakan soal keterjaminan makanan ya, yeah? We want to build a strong modern agricultural industry Tetapi duit tidak mencukupi dan khususnya DE ni adalah pelaburan jangka masa panjang. Kita nak cakap soal drone, ya kita nak tarik anak muda jadi petani moden, ya kita saya salah satu lagu favorite saya apa Burona layanan dan juga petani. Gaya hidup kini dah berubah ha. Gaya hidup kini dah berubah. Tapi kalau tak ada duit nak berubah macam mana? Ya takkanlah kita nak guna jalan lama lagi nak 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 apa nak jadi petani moden dan kita nak mengharapkan anak muda join. Saya risau, saya harap akan ada, -ada penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri nanti. Mengapa ada penurunan yang sangat besar? Dan saya dasar ucapan saya kepada tinjauan fiskal dan anggaran hasil kerajaan, penurunan daripada 3 bilion ke 551 juta. Sambil penurunan yang sangat besar ini berlaku, kita dikejutkan pula bahawa khazanah akan uh, diwajibkan untuk memperuntukkan 600 juta ringgit untuk baik pulih dan naik taraf salah sebuah bangunan lama, kakosan negara. Saya memang menyokong usaha untuk kita baik pulih. Ya, bangunan-bangunan uh, lama. Tetapi sampai ke hari ini, eh, pada kita dah persoalkan daripada minggu lepas dah. Why do you need 600 million? 600 juta ringgit. Bayangkan eh, untuk petani, untuk apa keterjaminan makanan, 551 juta. Tetapi untuk bangunan, ya 600 juta ringgit. Ya, ia seperti tidak masuk akal. Saya harap akan ada penjelasan. Saya tahu nanti yang Menteri akan kata, oh Kazana pun dulu buat Taman Tugu Negara ya yang dekat dengan parlimen ni tapi taman tugu negara hari ini accessible by all bagus untuk kesihatan ya sebab orang boleh guna ya, it's really open to public tetapi bagi kakosan negara ni akhirnya guna tak apa itu saya nak faham kalau hanya guna untuk ahli politik menteri buat program uh, tak apalah kita fokus pada perkara lain puannya di pertua walaupun saya fokus isu keterjaminan makanan sedikit di uh, di, per di perenggan terakhir isu utama tetap merupakan isu pendidikan negara saya harap bahawa akan ada usaha yang komprehensif bagi kerajaan yang merentasi kementerian dan agensi dengar denyut nadi rakyat, dengar keluhan rakyat, dengar keluhan ibu bapa khususnya apabila mereka risau tentang nasib anak-anak mereka yang dihantar kepada sekolah. Saya sangat risau kerana saya produk sekolah, saya anak seorang cikgu, ya kakak saya pencarah. This is something which is very important. Sebab kalau orang dah hilang keyakinan kepada institusi pendidikan untuk kita memulihkan keyakinan mereka itu akan memakan masa yang lagi lama. Tetapi saya yakin kalau menteri dan menteri dapat bertindak dengan cepat dan pastikan bahawa kesilapan yang lampau tidak berulang lagi, insya Allah kita dapat pastikan sekolah kebangsaan kekal, relevan dan pilihan utama bagi ibu bapa di Malaysia. Terima kasih Puan Yudh Pertua.